Seorang kanak-kanak berusia 8 tahun maut selepas dipercayai terkena tembakan senapang patah yang terjatuh di rumah datuknya di Kampung Empa Pokok Sena hari ini. Kejadian dipercayai ketika mangsa puteri Intan Syarini Muhammad Syamuddin sedang berbaring sambil menonton televisyen berseorangan di ruang tamu rumah datuknya kira-kira jam 11 pagi. Berdasarkan maklumat, senapang patah milik moyang mangsa disandarkan pada dinding, dikatakan terjatuh dan tertembak sendiri yang mengenai kepala anak sulung daripada empat beradik itu.